pengajaran atau mesej kepada kita, kuatkan iman, jangan goyang walau apapun cabarannya. Terutama anak-anakku, anak-anak muda yang ada di belakang, cabaran hidup anda makin keras, banyak dugaan, banyak cabaran. Jadi kuatkan iman, kuatkan imanmu wahai anak-anakku. Jika anda lemah, jika anda cuai, jika anda goyang, terpengaruh dengan anasir-anasir dunia, maka akan tenggelamlah anda, maka akan hanyutlah anda. Itu salah satu mesej, utamanya anak-anak muda, anak-anak yang ada di belakang, yang ada di rumah, yang masih berpeleseran, berjalan ke sana kemari, tak datang ke rumah Allah. Sayang. Allah telah memberikan kita satu teguran, Allah telah menghantar satu mesej, yaitu hijrah. Tinggalkan perkara-perkara yang lemah, tinggalkan perkara-perkara yang boleh menyebabkan kehidupan kita tidak tentu arah. Hijrah anak-anakku, ini salah satu mesej yang disampaikan. Tanamkan iman, kuatkan iman dalam diri anda anak-anakku. Anak-anakku yang ada di rumah atau yang masih ada di luar, dengarkan baik-baik. Kuatkan imanmu anak-anakku. Perjalanan hidup di dunia ini makin keras, makin banyak cabaran, bara tak berhenti-henti, mempengaruhi, merosakkan hingga anak-anak muda, anak-anak kita atau ayah, anak-anak kita terlalu banyak cabaran, terlalu banyak dugaannya yang berbentuk handphone, yang berbentuk Facebook, yang berbentuk Instagram dan sebagainya, media-media hiburan. Itulah adalah cabaran kita. Justru itu ayah, ibu yang ada di rumah, atau jangan berlepas tangan, jangan biarkan anak-anak kita terpengaruh oleh anasir-anasir barat. Ini adalah tanggung jawab kita. Tanamkan, kuatkan iman dalam hati mereka, tanamkan Al-Quran dalam jiwa mereka, biar mereka membesar tumbuh jadi anak yang berguna, anak yang berjasa pada ibu ayahnya, anak yang berjasa kepada negaranya, anak yang berjasa kepada agamanya. Ini mesej pertama. Tanamkan iman, kuatkan iman pada anak-anak muda kita. Kedua, saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hijrah mengajar kita supaya berubah, berusaha memperbaiki segala kelemahan pada diri kita, berusaha untuk memperbaiki pada segala kelemahan yang ada pada diri kita. Kalau dahulunya kita malas sholat, saudara-saudaraku yang masih ada di luar, yang masih ada di rumah, kalau dahulunya kita malas sholat, dengan ketibaan hijrah ini, marilah kita berazam, saudaraku, anak-anakku yang ada di belakang, anak muda yang ada di belakang, yang masih tidak terpelihara sholatnya, dengan semangat hijrah ini, mari kita berazam, perbaiki, jaga sholatmu baik-baik. Jaga sholatmu baik-baik. Rasulullah sehingga akan malu bertemu dengan Allah daripada 50 kali diperintahkan sehari. Allah bagi 5. Itu pun Rasulullah dah malu kalau kita tidak juga laksanakan. Ini perintah daripada Allah. Rasulullah dipanggil langsung, bukan melalui Rasulullah dipanggil langsung kepada Allah. Laksanakan sholatmu, wahai anak muda, wahai anak-anakku yang ada di rumah, yang masih tidak terjaga sholatnya. Peliharalah sholatmu. Ini adalah kunci perintah Allah. Dan soalan pertama yang akan bisa di dalam tubuh kita anak-anakku adalah sholatmu. Sholatmu anak-anakku, bukan pangkatmu, bukan gajimu, bukan jabatanmu, bukan kereta besarmu, bukan bangga besar, bukan sholatmu wahai anak-anakku. Justru itu anak-anak muda, anak-anakku yang ada di rumah yang belum datang ke masjid, tolong dengarkan mesej daripada peristiwa hijrah ini menyuruh kepada kita supaya berubah. Kalau dahulunya kita malas sholat, jarang-jarang sholat, tolong pelihara baik-baik sholatmu anak-anakku. Ini perintah daripada Allah. Ini adalah amanah langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dahulunya kita jarang-jarang datang ke masjid, jarang-jarang datang mendengarkan kuliah agama, kalau dahulunya kita jarang-jarang mendengar tazkirah, kalau dahulunya kita jarang-jarang datang berjemaah subuh, isya, maghrib, dengan semangat hijrah yang akan bakal hadir ini, anak-anakku, anak muda, semangat tanamkan azam pada diri wahai anak-anakku. Kita berazam, tolong pelihara
solatmu. Tolong datang ke masjid, sentiasa datang pelihara solatmu secara berjemaah di masjid. Anak-anakku, perjalanan hidup ini hanya sementara, 20 tahun, mungkin 30 tahun, dan mungkin 10 tahun. Dan telah banyak jiran tetangga kita, telah banyak adik-beradik kita, pakcik kita, makcik kita, ataupun tetangga kita, saudara-saudara kita yang telah dipanggil oleh Allah. Mungkin giliran kita esok, mungkin giliran kita tahun depan, mungkin giliran kita minggu depan. Soal kematian justru itu manfaatkanlah sisa-sisa yang ada di masa yang terluang ini. Jangan sia-siakan. Pelihara solatmu anak-anakku, anak-anak muda, rajinlah datang ke masjid, datang berjemaah anak-anakku, datang solat subuh secara berjemaah. Saya menyeru, mohon, meminta pada anak-anak muda. Saya berbicara soal interview dalam PDRM. Kebanyakan gejala-gejala sosial yang berlaku di masalah, sama ada orang kampung, orang bandar, semuanya berpunca daripada beranaknya dan integriti dalam yaitu mengabaikan sholatnya. Justru itulah jawabannya. Saya berkuliah kepada integriti ini, tanamkan sholat dalam dirimu, maka saya bawa senjata ini, saya bawa kekuatan ini kepada keluarga-keluarga saya. Warga-warga PDRM, pelihara sholatmu, pelihara sholatmu baik-baik. InsyaAllah Allah akan memberikan rahmat, Allah akan sayang dan pelihara kita. Pelihara sholatmu, sentiasa datang ke masjid berjemaah, sentiasa datang sholat berjemaah, datang dengarkan tazkirah kuliah-kuliah agama. Di situ rahmat, di situ kasih sayang yang akan turun daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah dah sayang kita, kalau Allah dah lindungi kita, siapa lagi? Siapa lagi dengan yang kita memohon perlindungan? Allah lah. Disitulah tuan-tuan anak-anakku yang masih remaja, yang sedang akan menghadapi SPM. Kunci kekuatan, kunci rahsia kejayaan adalah pelihara solatmu baik-baik. Rajin datang ke masjid. Itu pertama anak-anakku. Pertama yang Acik ingin pesankan, semangat daripada hijrah, mesej daripada hijrah itu, kalau jarang datang ke masjid, azam anak-anakku untuk sentiasa datang ke masjid. Cuba istiqamah, akan terasa dalam hati kita nanti anak-anakku, anak-anak muda akan kemanisan untuk solat berjemaah. Anda akan merasakan satu kerugian jika Anda tidak hadir ke rumah Allah. Anda akan merasakan satu kerugian, menangis apabila tertinggal jemaah, apabila tertinggal solat berjemaah. Anak-anakku, istiqamah. Ini adalah ibrah ataupun mesej daripada hijrah itu. Sekali lagi saya tegaskan anak-anakku, anak-anak muda, anak muda yang ada di rumah, tolong berazam dengan semangat hijrah yang bakal kita sambut ini. Sentiasa datang ke rumah Allah, solat berjemaah. Sentiasa datang solat subuh berjemaah, datang isya, maghrib. InsyaAllah anda akan dapat nikmatnya. Anda akan sentiasa dalam peliharaan Allah. Disitulah kunci kejayaan untuk menghadapi SPM yang tidak bakal lama lagi akan anda hadapi. Pelihara solatmu. Anak-anak muda yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala.